Set kita masuk lantaran kena tuduh oleh si Netanyahu pasal China ni buat propaganda. Kali ni China buat helah baru pula. Okey, jadi dia terus hilangkan nama Israel dalam peta China sendiri. Okey, China sampai buang nama negara Israel dalam peta dia. Macam syarikat teknologi besar-besar belakang dalam China pun buat gitu belakang. Saya buang nama Israel penuh dalam peta dunia dia. Okey, ada hak ni kata teknikal software bugs ke apa, atau ini sengaja main politik, payah nak percaya kata ini bugs ngerti. Sebab China ni memang serius bug pasal peta. Peta ni jadikan sebagai alat penting kerajaan dia lah. Okey, jadi China dia nampak gunakan peta jadi salah satu strategi. Ada segelintir pemerhati pula sentimen anti Yahudi ni makin menjadi di negara China. Internet dalam China ni ketat kawalan, tapi law ni penuh dengan kebencian atas negara Israel. Jadi pandangan China kepada Israel senang je. Israel ni geng Amerika US. Jadi tak boleh menjadi kawan. Nampaknya si Netanyahu kali ni terpijak ekor naga hak tengah tidur. Apakah pendapat saya awak? Sila tinggalkan komen di bawah.